Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Ampun tuanku, beribu-ribu ampun Sembah patik, mohon diampun Daulat tuanku, digarhayu tuanku Sultan Selangor. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, baru-baru ini heboh satu Malaysia berkenaan dengan a uh, ustaz-ustaz yang telah tidak diberikan permit untuk memberikan ceramah di masjid. Kerana rupa-rupanya mereka tidak ada tauliah. Dan ramailah yang persoal sehingga mereka lupa bahawa ketetapan itu adalah ketetapan yang sudah pun dikaji dengan baik dan daripada titah Seri Paduka Baginda eh titah maafkan saya titah daripada Duli yang Maha Mulia Sultan-sultan Raja-raja Melayu. Terbaru ini akhirnya Sultan Selangor bertitah lagi. Hanya yang mahir dan berpengetahuan luas boleh diberikan tauliah. Ha padan muka kamu. Padan muka Betul lah tu, hanya yang mahir dan berpengetahuan luas boleh diberikan tauliah. Kalau setakat nak politik tak payahlah. Sultan Selangor Sultan Salahuddin Idris Shah menegaskan bahawa keperluan tauliah mengajar agama bukan untuk menghalang atau menyusahkan seseorang yang ingin mengajar agama. Sebaliknya ia adalah langkah pencegahan bagi memenuhi Mak, makasyid makasid syariah dalam aspek memelihara agama Islam Baginda bertitah hanya mereka yang benar-benar mahir dan mempunyai pengetahuan luas mengenai agama Islam sahaja yang diboleh diberikan tauliah untuk mengajar atau berceramah di masjid atau surau di negeri ini Baginda bertitah bagi memastikan agama Islam terus terpelihara dari sebarang anasir penyebaran ajaran salah, fitnah-fitnah, fitnah fitna memfitnah, serta bersangka buruk yang boleh menimbulkan kesan negatif terhadap agama, masyarakat dan negara maka di taulia diperlukan tita baginda. Patik rakyat maharin, Sangat bersetuju dengan apa yang telah dititahkan oleh Baginda Sultan Selangor ini. Benarlah, benar tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Perlu untuk siapa sahaja di Malaysia ini perlu perlu supaya sekiranya ingin mengajarkan agama perlu ada tauliah. Satu kedua dalam pergi masuk negeri orang Buat-buat tak tahu Jadi dia buat salah Ah, Kalau negeri orang dah tetapkan Bahawa itu adalah ketetapan Hormatilah Hormatilah Baginda bertitah Hanya mereka yang benar-benar mahir Saja mempunyai pengetahuan luas Mengenai agama Islam Yang boleh diberikan tauliah Untuk mengajar atau berceramah di masjid Atau surau di negeri ini Iaitu negeri Selangor Sultan Sarafuddin yang bertita menerusi hantaran di Facebook Selangor Royal Office turut menyeru umat Islam di Selangor agar memahami dan menghayati intipati kutma Jumat, kutba Jumat bertajuk Tauliah Mengajar suatu keperluan yang dibacakan oleh khatib di masjid-masjid di seluruh negeri pada hari ini. Baginda turut senada dengan khatib yang menyeru agar semua pemegang tauliah Majlis Agama Islam Selangor Mahis perlu mematuhi undang-undang dan arahan yang diberikan oleh pihak berkuasa agama pada setiap masa. Mereka juga hendaklah menggunakan tauliah mengajar pada situasi yang betul. Bukannya untuk kepentingan dan keuntungan pribadi, tita baginda. tidak menyelitkan lawak jenaka yang melampau sehingga masyarakat hanya mengingati lawak berbanding ilmu yang disampaikan yang akhirnya akan menyebabkan masyarakat lebih tertarik kepada penceramah hanya kerana lawaknya tetapi bukan kerana ilmunya Tita Sultan Selangor. Baginda turut berpesan kepada para pemegang tauliah supaya tidak mencampur adukan isu agama dengan politik kepartian dan permusuhan sesama Islam atau menyelitkan perkara yang cenderung mendatangkan benci atau penghinaan terhadap mana-mana agama kerajaan dan permusuhan antara beberapa kaum atau golongan penduduk di negara ini. Tita Baginda, pihak Jabatan Agama Islam Selangor Jais kerap menerima aduan bahawa masih terdapat masjid atau surau yang mengundang pencerama tanpa taulia. Malah pencerama yang tahu tentang keperluan mendapatkan taulia di Selangor ini masih terus mencuba untuk memberi ceramah di masjid atau surau tanpa taulia. Baginda turut bertitah apabila kebenaran ceramah di masjid dan surau tidak diberikan atas alasan tidak mempunyai tauliah. Pihak berkuasa agama dipersalahkan dan diperlekehkan. Kononnya menghalang usaha-usaha dakwa dilakukan di masjid dan surau Tita Baginda. Justru Baginda mengingatkan kepada sesiapa saja yang ingin mengajar agama atau diundang untuk mengajar di masjid atau surau seluruh Selangor untuk memohon tauliah mengajar. Daulatanku, salam sejahtera Malaysia. Seperti biasa, asal ada saja pendakwaan kepada bos-bos parti politik, mesti AG dituduh, mesti AG dituduh, mesti AG dituduh, dikecam, dikata ini pendakwaan terpilih jahat macam-macam lah, lah. Sekali ini tiada juga terkecuali. Dengan pendakwaan kepada bos-bos di dalam bersatu ini, AG sekali lagi menjadi apa menjadi bahan menjadi sasaran. Tapi kali ini AG tampil dengan berani. Menutup, membisukan mulut-mulut mereka yang sudah buat salah. Tapi kali ini menempiaskan kata pendakwaan terpilih. Pendakwaan terpilih itu maksudnya memang memang salah lah. Tapi dia tak puas hati kerana dia hanya dia saja yang didakwa. Saya fikir begitu maksud pendakwaan terpilih. Kalau salah maksud pendakwaan terpilih yang saya faham itu tolong beritahu saya apa maksud pendakwaan terpilih yang betul. Pada pendapat saya pemahaman saya sendiri pendakwaan terpilih itu maksudnya ialah dia memang salah tapi dia tak puas hati sebab hanya dia sahaja yang didakwa manakala orang lain yang dia tahu juga bersalah tidak didakwa jadi dia tak puas hati sebab ada pendakwaan terpilih. Mungkin begitulah. Okey. AG Nafi berlaku pendakwaan terpilih atau bermotif politik. Peguam negara Idrus Harun dengan tegas menegaskan menafikan berlakunya pendakwaan terpilih atau bermotif politik dan penganiayaan terhadap mana-mana individu yang melakukan kesalahan di bawah undang-undang. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau salah dah salah, salahlah. Apalagi bermotif politik. Apa lagi penghinaan? Oh, kalau lepas ini, kalau macam begitu, semua ahli politik boleh buat salah. Lepas tu tak payah nak buat apa-apa. Mau begitu kan negara kita hancurlah. Keputusan untuk mengenakan pertuduhan terhadap mana-mana orang adalah berdasarkan keterangan dan fakta hasil daripada penyiasatan dan bukan atas desakan oleh mana-mana pihak atau faktor lain. Kata Eji. Keputusan itu dibuat dengan adil berdasarkan keterangan dalam kertas siasatan, tidak memihak kepada sesiapa, berlandaskan teras integriti bagi memastikan mangsa, saksi, tertuduh, dan orang awam memperoleh keadilan yang sewajarnya selaras dengan bidang kuasa peguam negara yang diperuntukkan di bawah perkara 145 kurungan 3 Perlembagaan Persekutuan. Katanya pada satu kenyataan melalui Jabatan Peguam Negara pada hari ini. Ah ha, kali ini masih ingatkah cerita orang curi Milo kena penjara. Tapi ahli politik curi berjuta-juta pendakwaan terpilih. Wah, ha masih ingatkah? Masihkah kau ingat? Nah, ha, masih ingatkah? Aduh, peruntukan perlembagaan yang disebut kenyataan ini merujuk kuasa budi bicara peguam negara untuk membawa, menjalankan atau memertikan apa-apa prosiding mengenai satu kesalahan selain daripada prosiding di Mahkamah Syariah. Kenyataan Idrus itu susulan tuduhan beberapa pemimpin kanan daripada Perikatan Nasional bahawa kerajaan menggunakan agensi penguatkuasaan untuk menyerang musuh politiknya. Pengurusi PN merangkap Presiden Bersatu Mayadin Mak Yassin didakwa di mahkamah atas empat pertuduhan salah guna kuasa dan dua pertuduhan pengubahan wang haram pada awal pagi kemarin. Bekas Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan sebelum ini pula didakwa menerima rasuah RM6.9 juta dan meminta jumlah yang tidak ditentukan berhubung projek jalan raya RM232 juta yang dikaitkan dengan program itu. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.